Lain kali Arau kena dah tawar sikit Kerana saya dah jawab soalan ni tadi ini, kali pertama saya dengar teori ekonomi Yang boleh seimbangkan harga barang dengan pendapatan uh, Tapi Assalamualaikum saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Selamat berpuasa yang amat berhormat dan semua Dan Ramadan Karim Soalan saya uh, Berapa nilai dan kadar pertumbuhan keluaran dalam negara kasar ataupun GDP growth sebenar bagi Malaysia untuk tahun 2022, 2023 dan 2024 dan berapa nilai dan kadar pertumbuhan keluaran dalam negara kasar nominal bagi Malaysia untuk tahun 2022, 2023 dan 2024 baik terima kasih silakan Pak Notori. Eh, pendang saya memilih untuk jawab ni kerana pendang berkali-kali uh, minta penjelasan tentang tajuk ini dan keduanya saya juga perhatikan pendang dari kod mua sekarang berjudul Melayu <guruh> <guruh> <tum> baik dia uh, kadar pertumbuhan ini selalunya tahun itu mesti ketimbang tahun sebelumnya jadi sebab itu uh, kita bawa sejak tahun 2020 Ya, 21 22 23 24 22 20 itu menguncup ya 5.5%. Ya. Jadi bila kita lihat 2021 dia berkembang 3.3%. Bagaimana kita faham dari segi ek ekonomi makro? Maknanya 331 3.3% daripada penguncupan tahun sebelumnya. Ya. Jadi maknanya dari segi real terms pertumbuhan ekonomi masih terlalu rendah. Baik. Tahun 2022 post Covid ya dia naik 8.9%. Dari mana? Dari 3.3%. Jadi selalu relatif. Tahun 2023 naik daripada base 89% itu kepada 3 .6%. Ya, jadi kita kena faham ini low base dan contraction dan kenaikan post covid. Now, 2024 alhamdulillah 5.1% ya, di antara tertinggi di rantau ini. Now, pertumbuhan KDNK nominal ya. Di nominal ini dan um, uh, kalau perlu penjelasan saya bagi penjelasan apa mengapa dibedakan dengan nominal ya penguncupannya jauh lebih tinggi tahun 2020 2020 2020 penguncupan 6.2%. Kalau ikut dari segi nominal maknanya serious economic plight akibat covid. 2021 berkembang 9.2%, 2022 15.8% daripada penguncupan dan pengembangan awal 2023 1.6% dan 2024 5.9%. Baik. Uh, tentunya ini ada kaitan dengan ya dari segi kemampanannya ialah apakah boleh kita pertahankan untuk beberapa tahun untuk mengenal pasti kekuatan asas ekonomi ya. tapi kalau kita lihat dari segi uh, pencapaian makroekonomi 2024 kita boleh merasa uh, lega sedikit yang pertama pertumbuhan kedua inflasi yang rendah 1.8% ketiga gross fixed capital formation meningkat 12% iaitu pertumbuhan pelaburan meningkat tinggi 12% ya. keempat bursa tahun 2024 itu peningkatannya itu 12.9% ya. Itu agak tinggi dalam tempoh 4 tahun. Jadi apa faedahnya? Prestasi inilah menyebabkan ASB kita tertinggi dalam 5 tahun. KWSP 6.3% tertinggi sejak 2017. Jadi kalau soalannya apakah angka-angka yang memukau ini beri faedah kepada rakyat? Jawabnya ya. ya. Apakah harus ditambah lagi? Saya setuju. Umpamanya peluang pekerjaan 120,000 orang pekerjaan baru. Ya. Mana dengan kadar pengangguran 3.1% Disember 2024. Ya. Kemudian ini yang menyebabkan kita lebih yakin menambah sistem persaraan gaji tahun ini 10 bilion Ya, peningkatan STR tahun ini 13 bilion jadi bagaimana kata bahawa pertumbuhan ini tidak beri faedah kepada rakyat STR tambah menjadi 13 bilion ringgit tertinggi dalam sejarah ya, gaji kenaikan yang tertinggi ketimbang tahun-tahun berikut eh, sebelumnya jadi ini faedah langsung kepada rakyat termasuk peluang pekerjaan saya pernah terima kasih Tuan. Terima, terima kasih yang amat berhormat Menteri kerana sudi menjawab soalan saya pagi ini uh, Saya sedikit buat homework dekat rumah berkenaan dengan uh, Latar belakang KDNK yang dipetik dalam ucapan Yang dipertua agung sejak 2019 Hingga 2025 ni yang baru ni uh, Semenjak 2019 semua angka pertumbuhan KDNK yang dititah Yang dipertua agung adalah angka pertumbuhan sebenar uh, Pertumbuhan sebenar KDNK ataupun real GDP growth berbanding 2025 menggunakan KDNK nominal. Adalah adakah kerajaan atau ataupun yang amat berhormat Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan berhasrat untuk menjadikan angka KDNK ini angka KDNK nominal ini sebagai angka sandaran utama kerajaan dalam setiap ucapan pembentangan serta laporan yang disediakan oleh agensi kerajaan dalam semua urusan resmi bersama pelabur profesional serta semua pemegang taruh sektor ekonomi salah satu yang dikaitkan dengan GDP yang uh, elemen yang ada dengan GDP adalah mengenai gaji yang disebut tadi data daripada Bank Negara Malaysia menunjukkan peningkatan gaji sektor swasta real wages iaitu kenaikan gaji yang lebih yang telah ditolak inflasi naik 1.3% pada suku keempat tahun lepas manakala kalau kita lihat sektor perbuatan ataupun manufacturing nominal wages growth kenaikan gaji kasar sektor pembuatan adalah 1.7% dan inflasi adalah 1.8% pada tempoh yang sama maka kenaikan gaji bersih ataupun real wages sebenarnya adalah negatif 0.1% Justru itu, rakyat berasa tertekan dengan kenaikan harga barang kerana gaji mereka tidak naik dengan setimpal. Oleh sebab itu, Apakah langkah-langkah yang diambil untuk menaikkan gaji sektor swasta terutamanya dalam sektor pembuatan dan bilakah jangkaan rasionalisasi subsidi RON 95 akan dilaksanakan? Sekian, terima kasih. Baik. Panjang soalannya tu. Silakan. Jarang saya setuju ke pendang tapi hal ini saya setuju. Yaitu selain daripada peningkatan gaji bagi sektor awam yang Alhamdulillah dicapai dan diterima dengan baik tetapi kita ada masalah di swasta sebab itu kerajaan telah uh, secara tegas berani menetapkan gaji minima ya, RM1,700 ringgit ini uh, walaupun tidak dipersetujui oleh sebahagian daripada sektor swasta itu satu keduanya kita perkenalkan apa yang kita sebut skim gaji progresif maknanya kita akui bahawa syarikat-syarikat yang uh, punyai uh, rekod pencapaian dan keuntungan tinggi harus memulakan tradisi-tradisi ini dan saya tegas cuma dia tidak ada kekuatan undang-undang memaksa syarikat swasta kerana namanya swasta untuk menekankan cuma sekarang ini kita mula gunakan apa yang disebut moral suasion ya uh, apa makna uh, mula dengan Greeks, semua syarikat-syarikat kerajaan ya yang banyak ratusan ribu pekerja ya, dari Petronas ke TNB ke Telekom semua ini uh, menetapkan gaji uh, yang lebih tinggi daripada kadar yang kita sebutkan minima yang mana mencecah lebih daripada 2000 uh, ringgit kemudian syarikat-syarikat yang punya mencatat gaji uh, keuntungan besar itu diminta juga membayar lebih tinggi. Saya sendiri selain daripada menteri lain menemui umpama saya syarikat, syarikat termasuk plantation yang mencatat keuntungan haruslah lebih adil supaya jangan umpamanya catatan keuntungan mereka terlalu tinggi tapi gaji pekerja tidak setimpal. Kita ada ada umpamanya kesenjangan di antara kenaikan produktiviti dengan gaji. Dia dia, dia dia, dia ada gap di situ. Kenaikan produktiviti lebih tinggi daripada kenaikan gaji ditambah pula dengan uh, inflasi. Walaupun rendah, tetapi kalau gaji tak naik, ya, jadi uh, inflasi itu akan mengesankan. Jadi kita sekarang mengambil langkah saya. Kita pertama, gaji minimal. Keduanya gaji progresif dan ketiganya menetapkan JIIC telah pun menaksanakan dan keempat, syarikat-syarikat swasta mencatat keuntungan besar diminta dan digesa supaya lebih adil kepada pekerja baik, saya jemput leda terima kasih T.P. Uh, berkaitan juga tadi dengan angka-angka yang telah disebutkan oleh yang berbunuh Perdana menteri ramai yang mengatakan bahawa angka-angka ini memukau, uh, tetapi ada sebahagian yang merasakan bahawa ramai daripada kalangan rakyat uh, tidak dapat limpahan daripada peningkatan ekonomi tersebut mungkin ada kaitan dengan peluang pekerjaan tapi peluang pekerjaan itu mungkin tidak menggambarkan suasana menyeluruh di mana mereka dapat nikmat keseluruhan. Jadi soalan saya, apakah lagi tindakan yang boleh dilaksanakan oleh kerajaan untuk membantu rakyat dan juga untuk memastikan supaya kita boleh terjemah komitmen pelaburan asing itu kepada lebih peluang-peluang pekerjaan? Terima kasih. Sila, Pak Menteri. Uh, saya tertinggal tadi Uh, pendang saya tanya nominal tu nampak dia resah dia, dia kata disebabkan PM tak jawab uh, saya setuju bahawa angka nominal tu bukan angka biasa uh, dia sebab 59% itu juga suku kedua real growth suku kedua 59% nominal 59% sebab pada uh, masa uh, titah di raja itu angka untuk suku keempat belum ada, dan keduanya angka untuk uh, purata tahun pun belum ada. Itulah sebabnya mengapa diambil nominal. Tetapi saya setuju bahawa angka yang patut diumumkan berikutnya tidak angka nominal, tapi angka KDNK real terms. Baik. Soal yang berikutnya ialah yang oleh uh, ledang ialah uh, tentang uh, limpahan. limpahan saya jelaskan. tengok dari segi dividen, tengok dari segi 13 bilion STR, tengok dari segi 10 bilion uh, sistem saraan. Itu semua itu langkah-langkah yang kita ambil pihak kerajaan. Kemudian daripada GLIX, ini ratusan ribu pekerja GLIX juga diminta dinaikkan kadar upah. Ketiga, gaji progresif. Uh, gaji minimum di pihak swasta. Tetapi langkah-langkah umumnya ini terpaksa kita lakukan upskilling. Ya. Upskilling ni maknanya macam TVET 3 uh, uh, SKM 3 SKM 3 itu gaji minima RM3,000 ya, Walaupun uh, lulusannya TVET Jadi apa yang dilakukan oleh TPM 1 Yang dalam majlis TVET itu Ialah menentukan supaya peluang itu lebih uh, Dan ini termasuk umpamanya Anak-anak mahat tafis Yang dibawa ke TVET Dan dengan sendirinya akan dapat uh, Minima sekarang gaji memang RM2,000 Tetapi kalau di upskill dia cecah RM3,000 ringgit. Baik, saya buat Sri lagi. Terima kasih, uh, Tuan Sri Speaker. Uh, berdasarkan pada jawapan Perdana Menteri yang begitu meyakinkan kepada kita, cuma persoalannya tentang kenaikan gaji daripada RM1,007 ini, daripada RM1,005 kepada 1007 uh, Kami dapati bahawa SME kebanyakan SMI, syarikat-syarikat medium ini adalah merupakan antara yang terbeban dengan kenaikan gaji. Apakah langkah kerajaan untuk membantu SMI supaya dapat terus beroperasi tanpa membuang pekerja-pekerja mereka? Terima kasih. Sehingga kalau saya jelas soalan itu maknanya terkait dengan kedudukan PMKS ya SMI. Um, kalau terlihat dari belanjawan pinjaman dan kemudahan kewangan ditambah itu besar. Ya, saya tak tak dapat ya, ingat angkanya sekarang, tetapi dalam belanjawan ini kali pertama kita tingkatkan uh, upaya PMKS. Tapi PMKS seperti kita tahu dia ada grading berbeza. Ada yang betul-betul di peringkat terendah yang masih sukar. Jadi dalam kes seperti itu, berpelangkah melalui agensi baik sama ada MARA atau PUNB atau Petekun yang untuk membantu uh, dari segi modal, dari segi kepakaran, dari segi latihan kepada uh, PMKS yang banyak diselaraskan juga oleh uh, MITI melalui Matrik dan beberapa agensi yang terkait. Baik, saya jumpa semua. Terima kasih Ahmad Muhammad Perdana Menteri. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Malaysia berniat untuk diklasifikasikan sebagai negara berpendapatan tinggi dalam bahasa Inggeris high income country. Tetapi untuk kita capai sasaran ini pada tahun 2050, kadar produktiviti negara perlu ditingkatkan lebih dua kali ganda. Pada 10 tahun yang lepas, kadar produktiviti negara meningkat dalam kadar 2.4%, dia perlu dilipat kali gandakan ke 5% setiap tahun. Persoalan saya apakah rancangan kerajaan bukan sahaja untuk meningkatkan gaji tetapi kadar produktiviti pekerja supaya capai peningkatan 5% jika nak dibandingkan dengan negara-negara lain seperti Korea Selatan, Singapura mereka membelanjakan 2 ke 4% daripada KDNK negara bagi tujuan kaji selidik contohnya for research tapi di Malaysia kita hanya belanjakan 0.8% dari KDNK negara Terima kasih Yang Amat Bumat Menteri Silakan Menteri Si Boleh tanya saya Bukan tak pakai baju Melayu bila saya keluar dan tak apa okey dekat luar nanti saya berikan kepada <laughs> Pak Muhammad Penentri baik soalan tepat sebenarnya kenaikan gaji itu juga terkait dengan peningkatan produktiviti saya beritahu bahawa banyak kajian di beberapa negara macam Jepun, Korea ya, peningkatan produktiviti yang tinggi yang menyebabkan ada lonjakan gaji dalam kes di Malaysia ada juga kes di mana produktiviti meningkat tetapi upah tidak setimpal ini kita sedang perhatikan tetapi bagaimana harus kita tingkatkan produktiviti ya, pertamanya upskilling seperti mana dilakukan melalui TVET, keduanya mengenalkan beberapa, memperkenalkan beberapa disiplin baru seperti AI, digital uh, energy, um, teknologi baru di universiti dan pusat-pusat pelatihan dan centers of excellence. Banyak syarikat-syarikat baru yang kita yang, yang masuk melabur, kita syaratkan mewujudkan centers of excellence. Ini termasuk Nvidia, Google, Microsoft, Infineon, semua ada um, kita wujudkan centers of excellence, training, upskilling supaya dengan cara begini um, terutama AI. Saya akui AI ini satu pendekatan yang mencabar kerana walaupun kita jadikan ini dasar yang jelas, tetapi penguasaannya itu masih terbatas. jadi Arahan kepada semua pusat pendidikan, termasuk sekolah menengah dan universiti, memberikan tumpuan kerana saya berpendapat penguasaan AI ini akan menentukan sama ada Malaysia ada keupayaan dari sudut peningkatan produktiviti. Selamat, saya soalan. Serangkondor, dora. Okey, ya. jarang berlaku tapi sebenar ke arah. Silakan. Ya, ya. Yang Umat, saya terima kasih pemaparan yang hebat. Tapi sekarang ni kemasalahan yang berbangkit ialah uh, pendapatan yang uh, KDNK uh, sebenar yang tinggi dan juga pendapatan pendapatan berdasarkan produktiviti. Tetapi kenaikan harga barang tak seimbang. Dia naik ikut sonok dia. Ya, ya. Jadi apakah usaha kerajaan untuk nak pastikan supaya kenaikan kos hidup dan juga harga barang ni diseimbangkan ataupun bukan diketimbang diseimbangkan dengan apa tu dengan pendapatan. Yang kedua yang Muhammad, apakah yang Muhammad bercadang untuk akaun satu itu dibenarkan untuk dikeluarkan dimasukkan akaun tiga. Rakyat tengah susah sekarang. Ini permintaan rakyat. Saya tak pernah saya dapat respon yang begitu besar. Dalam masa satu jam satu juta rakyat apa tu respon kepada TikTok saya. Terima kasih. Terima kasih. Saya ke laundry. Shut up. Ini terima kasih Arau. Um, ini ini kali pertama saya dengar teori ekonomi yang boleh seimbangkan harga barang dengan pendapatan. Uh, tapi saya mungkin, mungkin kena belajar lagi teori ekonomi. Dia uh, sebenarnya harga barang itu tidak ada kaitan sama sekali dengan pendapatan. Dia soal supply and demand. Ya, dan keduanya pemantauan. Saya setuju. Maknanya kalau harga itu tak sepatutnya dinaikkan pemantauan tu harus lebih ketat dan uh, supply harus ditingkatkan uh, dan um, beri kaedah pemanya import daripada sementara Try ini nah. daripada mana negara yang memberikan pelanggan yang lebih jauh lebih murah <laughs> itu langkah-langkah yang diambil saya tidak nafikan bahawa ada permasalahan kita hadapi dari segi kos sara hidup ya um, ya kalau dibandingkan dengan negara jiran masih rendah tetapi Dibandingkan dengan pendapatan rakyat Dibandingkan dengan pengalaman yang kita Dihadapi oleh tu utama Rakyat berpendapatan rendah Memang uh, menimbulkan masalah Jadi sama ada melalui nakol Jatuh kuasa Dan menteri berkenaan memang kita berikan Ini keutamaan ya. Yang keduanya ikan ketiga tadi saya jawab Lain kali arau kena dah tawar sikit Kerana saya dah jawab soalan ni tadi Oh tu eh. oh, Ini jawapan saya lebih penting dalam mesyuarat tu tapi tak apa jadi maknanya saya sebut tadi kalau kita lihat dari segi dividen dari segi matlamat ini memang saya saya faham ya ada keperluan yang mendesak kalau betul ada bukti mendesak pengurusan KWSP memang beri sedikit kelonggaran tetapi kita harus ingat KWSP itu ditubuh dari awal so, usaha kemerdekaan adalah untuk menjamin masa depan uh, pencarum. Jadi kalau kita ambil semua atau sebahagian besar, dia masa depan dia itu gelap. Itu problem yang kita harus imbangi di antara keduanya. Terima kasih. Yang bawa Mak Arau. tabat. Kalau gaji naik, barang nah, naik. Okay, teori, simple teori, ya mak? Okey. Mau satu lagi tak Arau kata mana gaji tak payah naik ya. <laughs> Saya tak setuju. Gaji tetap naik. Ya. Untuk... So. Barang mesti turun. Barang turun. Baik, yang berhormat sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan menteri pada hari ini.